Hello guys. Ni guys kita nak bikin kapu-kapu dulu guys tu. Dicangkul-cangkul dulu. Hilang alat sedot ah. Cangkul guys, cangkul. Kita menggunakan alat sedot tanpa mesin pompa tanah guys tu. Ginilah cara kita. Jadi mun pemula baru nak nambang, koranglah dilihat cara aku bergawe ni. Khusus nak ngolah di darat guys, bekas-bekas tailing, tanah-tanah kulit, bekas loading. Ginilah cara aku. Ni air guys dalam. Ni nak lubang dulu ni. Kita muat lubang baru pula kerana jauh lah payah nyemperut. Kita ratakan dulu jadi biar tak patah selang guys. Jadi biar kuat air. Mun dia patahkan air tak kuat. Kerana posisi ni melengkung. Nak benar-benar ngatur selang biar tak patah. Ambil cangkul dulu. Kita cangkul dulu guys kerana tanah miring lagi nak kita ratakan. Ginilah guys, tapi saya setiap orang beda-beda guys cara. Ada kini, ada gitu. Ini cara aku lah ni. Pemula nak belajar nambang, korang lah lihat video aku ni. Tapi saya menurut senior saya tinggal dilihat sajalah. Dia like kayak gini kan, di komen ke. Perlu dibagikan guys biar makin luas jangkauan. Inilah pegawaian kita tiap hari. Ini banyak guys, banyak latak, banyak batu, bermacam-macam lah pokok. Keras pelan tanah ni. Lah kelihatan ni. Lah mantap lah. Guys. Biar dia selesai bagian ni. Guys, ni dalam aja. Lumpur pula tu. Hel berjalan, banyak batu guys di bawahnya. Ni kita nak lanjut pula ni. Nak nyangkul bagian selang buang pula ni. Kita cangkul. Payah mau nak langsung disemprot. Lambat gawe guys kerana banyak batu gede-gede di bawah ni. Jadi nak kita buat dulu lubang sikit untuk tanda jadi ya. Inilah gawe guys, cangkul dulu. Ni buat lubang kapu-kapu. Kerana itu air samping guys. Cangkul. Ini kelihatan nyaman guys, tapi ni lekat-lekat nyelapit. Keras pula nah. Kanggo enggak pasir ni batu latak kong bercampur-campur lah. Tu nak putih-putih tu sakong tu. Ni kita ngeratakan biar jadi sedotannya biar kuat. Sebab guys mun nak sedot ni mun dipatah selang buang kurang kekuatan. Beda akan nyuntik guys. Menyuntik pun dia pakai spiral. Ni kita pakai selang. Bagus saya pakai spiral pun ada guys. Kerana aku ni modal tak ada tadi pakai selang. Sebab harga spiral tu mahal. Semeter sampai 50,000. Tak tahu lah sekarang. Selang dapat 30,000. Kita cangkul tu batu loko tak ada pun batu. Cangkul yang dalam sampai air guys. Mantap kan? Ni kita tak jauh air sehari ni. Paling jauh air sekitar 30 meteran enggak. Okey lah guys, sampai di sini dulu perjumpaan kita guys. Sampai jumpa lah di video berikutnya guys. Ikuti terus guys channel kita guys.